4 mistik yang perlu anda elak kalau anda buat online business. Yang last tu paling ramai orang buat. Tengok sampai habis, okey? Yang pertama, tak peduli dengan feedback customer. Feedback customer ni lah yang paling penting dalam dunia business. Bila anda tak peduli dengan feedback-feedback tu, tak kisahlah sama ada feedback positif ataupun feedback negatif, anda yang akan rugi. Sebab anda tak tahu dekat bahagian mana anda kena improve untuk tingkatkan lagi mutu bisnes anda. Contohnya, sama ada kualiti produk, customer service, penghantaran ataupun benda-benda lain yang penting dalam bisnes anda. Yang kedua, bersembunyi di sebalik bayang-bayang. So, bila anda buat online business, anda kenalah bagi tahu semua orang tentang business yang anda tawarkan. Tak bolehlah duduk diam je. Macam mana nak untung? Anda kena guna platform social media, SEO, marketing tools lain dengan sehabis baik dan share kepada kawan-kawan, family dan juga orang-orang luar tentang bisnes yang anda sedang tawarkan tu. Yang ketiga, stick pada cara yang dah lapuk ataupun tak relevan. Dunia online ni sentiasa berkembang dan berubah mengikut peredaran zaman. So, anda kenalah berani untuk mencuba perkara yang baru. Contohnya, anda boleh ikut trend-trend yang sedang viral atau mencuba teknologi-teknologi yang baru untuk kekal relevan dalam dunia bisnes online. Dan yang last sekali, paling ramai orang buat adalah cepat give up. Jatuh bangun dalam dunia bisnes tu biasa. Tapi jangan jadikan semua tu sebagai alasan untuk anda give up dengan bisnes anda. Anda tak boleh expect bisnes tu akan berjaya dalam masa beberapa bulan. Semuanya take time, effort dan pengorbanan. So, anda kena ada plan untuk jangka masa panjang, belajar daripada kesilapan dan terus maju ke hadapan. Jangan cepat give up, okey? Macam mana? Belajar sesuatu tak? Anda rasa apa lagi kesilapan yang boleh elak bila buat online bisnes? Cuba komen kat bawah.